bagi orang yang cintakan masjid, yang sayang kepada masjid. Bahkan di antara 7 golongan yang mendapat naungan besok di mahsyar, di akhirat kelak, di antara orang yang sentiasa berada di dalam masjid, orang yang sentiasa mengimarahkan masjid rumah Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi hari Jumaat yang penuh dengan berkat. Sebaiknya kita datang kunjung ke masjid ni tak ada tujuan lain kerana untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita nak menunggu masuknya waktu Jumaat, maka kita adakan sedikit waktu masa yang ada ini sama-sama untuk kita muhasabah melalui suatu tazkirah sebelum khutbah. Kita adakan satu tazkirah ni, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, memberi peringatan, sebab peringatan tazkirah itu ada manfaat kata Allah untuk orang yang beriman. Itulah kelebihan fadilat bila kita berada pada hari Jumaat ni, himpunan amalan-amalan yang kita boleh mengambil kelebihan dari situ. Mudah-mudahan ganjaran berganda Allah berikan kepada kita semua. Baik, para sidang jemaat yang dirahmati lagi dikasih sekalian, di dalam Al-Quran surah yang ke-59, surah Madaniyah, mengandungi 24 ayat. Saya nak petik daripada ayat 18 hingga ayat yang ke-20. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. La yastawi wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Sadaqallahul azim. Al-Hashri, maksud Al-Hashri pengusiran. Mahsyar tempat kita berkumpul, berhimpun. Kita besok semua akan dibangkitkan oleh Allah mengikut amalan masing-masing. Dalam kitab Padang Mahsyar Menunggumu, karangan Imam Al-Qurtubi, seorang ulama daripada Andalusia, mengarang kitab tersebut menceritakan kita semua akan dibangkitkan pada waktu itu mengikut cara kematian kita. Kalau kematian kita sedang membaca Quran, maka kita akan dibangkitkan nanti pun dalam keadaan sedang membaca Quran. Kalau kita mati dalam keadaan sedang mengerjakan umrah, dalam keadaan ihram, maka kita akan dibangkitkan dalam keadaan berpakaian ihram, dan keadaan itu sama macam kita sedang melaksanakan ibadah umrah. Kalau kita mati dalam keadaan sedang sujud, maka dibangkitkan besok di mahsyar pun dalam keadaan kita sedang sujud. Sebaliknya, kalau kita mati ketika sedang meminum arak, maka akan dibangkitkan nanti di mahsyar dalam keadaan kita sedang meminum arak. Kalau kita mati dalam keadaan sedang berzina, maka kita akan dibangkitkan oleh Allah pun dalam keadaan sedang berzina. Na'udzubillah min zalik. Dan kalau kita dalam keadaan mati ketika itu melakukan perbuatan mungkar, mencuri, merompak, membunuh, maka itulah keadaan yang sama juga kita akan dibangkitkan nanti di mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menyebut pada ayat yang ke-18 surah Al-Hashr tadi, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, wahai orang-orang yang beriman. Tafsirnya, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Apa maksud takwa? Maka kata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu, at-taqwa al-khawf min al-jalil wal-amal bit-tanzil wal-qana'ah bil-qalil wal-isti'dad lahu al-yawm al-akhir. Ada 4 maksud takwa kata Sayyidina Ali. Yang pertama, takwa adalah kamu al-khawf min al-jalil, kamu rasa takut dengan kuasa Allah. Kita perlu cari sesuatu menghadirkan dalam hati kita rasa takut, khauf terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang maha hebat.
dengan kuasa yang disebut qudrah. Allah yang maha kuasa, qudrah. Maka bila mana Allah menjadikan sesuatu yang kita dapat lihat dengan mata kita, kita dapat melihat di depan mata kita, maka itu suatu ketakutan. Takut itu hanya kita minta kepada Allah, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi berdoa, disebut oleh Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, kana yata'awadu dubur salawat bihaula'il kalimat. Aku selalu dengar dan tengok Nabi berdoa lepas sembahyang. Nabi doa minta lindung pada Allah. Di antaranya doa tersebut kata Sa'ad bin Abi Waqqas, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhl. Ya Allah, aku mohon kepadamu, aku minta lindung kepadamu, yakni daripada aku ni menjadi satu orang yang ada penyakit al-jubni. Al-jubni ni penyakit takut, tapi aku nak supaya takut hanya kepadamu ya Allah. Nabi minta lindung supaya diri dia tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Makbul doa Rasulullah. Sebab itu Nabi tak takut dengan ancaman puak-puak musyrikin Mekah. Pernah satu ketika pada waktu itu Abu Jahal, Abu Lahab dan puak musyrikin berada di depan Kaabah. Ketika itu Nabi sedang sujud solat di depan Kaabah. Dan Abu Jahal beritahu kepada puak-puak juak-juak dia, ya, kaum-kaum musyrikin, siapa yang berani, hampa pergi ambil, kamu pergi ambil satu perut unta yang dah busuk jadi bangkai, ya, kemudian kamu tengok waktu Nabi sujud. Waktu Nabi sujud, siapa yang berani pergi letak perut unta yang busuk bangkai, letak di belakang Nabi ketika Nabi sujud? Allah, punya hinanya mereka terhadap Rasulullah SAW. Begitu dicabar oleh Abu Jahal, datang satu orang puak musyrikin, Uqbah bin Abu Mu'aith. Dia berani ambil perut unta yang busuk tadi. Bila dia tengok Nabi sujud, dia pun letak bangkai perut unta yang busuk tadi di belakang Rasulullah. Allah, Nabi tak bangkit daripada sujud. Nabi tak bangkit daripada sujud. Terus Nabi berdoa. Dan lalu pada waktu itu anak Rasulullah yang bernama Fatimah Az-Zahra, yang Nabi iktiraf, Fatimah Az-Zahra adalah wanita yang dikenali oleh seluruh alam. Hebatnya Fatimah yang dikenali oleh seluruh alam. Dialah yang berani ambil perut unta yang busuk daripada belakang ayahnya. Pada waktu itu ayahnya sedang dihina oleh puak-puak musyrikin Mekah. Dan setelah mana Fatimah ambil buang perut unta yang busuk itu, lalu Nabi bangun dan Nabi doa laknat kepada siapa yang letakkan perut unta yang busuk di belakangnya sewaktu dia sujud. Sungguhnya ada 7 nama yang Nabi sebut supaya Allah melaknat mereka. Itu dengan doa yang menjadi senjata Nabi SAW. Sebab perbuatan mereka itu sudah melampau. Apa yang kita lihat, Nabi tak takut. Sekalipun mereka ugut ancam macam-macam kepada Nabi. Sebab Nabi yakin, aku hanya takut pada Allah, tapi aku tidak takut kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, setelah mana kita takut kepada Allah, itu takwa. Yang kedua, wal amal bitanzil, beramal dengan apa yang Allah turunkan daripada Quran. Apa yang Allah perintah maka taat, apa yang Allah suruh maka kita sami'na wa ata'na. Ini takwa. Tapi kalau kita tak sampai lagi peringkat yang kita boleh taat kepada Allah, perintah yang wajib, maka belum sampai lagi tahap kita ni takwa. Daripada huruf ta, qaf, waw, ya, takwa. Ada yang ulama menyebut juga yang disebut ta itu adalah tawadhu'. Orang yang takwa ni dia tawadhu', rendah diri. Qaf itu adalah qanaah, dia cukup nikmat yang Allah beri walaupun sikit, dia banyak syukur. Kemudian apa dia, waw itu warak, memelihara diri daripada melakukan dosa. Dan ya itu yakin. Yang disebut yakin itu keimanan, yakin kepada Allah, yakin kepada hari kiamat yang akan berlaku. Maka bila mana disebut takwa itu, yang dimaksudkan juga adalah beramal
dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, solat. Bila bulan Maulid ni yang kita sambut Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi SAW, bukan hanya sekadar kita sambut, bukan hanya berselawat, itu sebahagian daripada tanda kita mencintai Nabi. Man ahabba syai'an fa akthiru zikri. Barang siapa yang mencintai seseorang, maka hendaklah dia banyak menyebut nama orang itu, menyebut nama orang itu dengan selawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maka Allah perintahkan, wahai orang yang beriman, selawat kamu ke atas Nabi. Aku dengan malaikat pun selawat. Maka itu di antara cara kita yang disebut sayang, cinta kepada Rasulullah. Tapi yang di atasnya lagi itu, bila mana sesuatu yang Allah perintah, sembahyang ini menjadi tiang agama. Apa makna kita sambut Maulid Nabi tapi tak sembahyang? Apa makna kita sambut Maulid Nabi tapi kita tidak menjalankan satu perintah Allah yang wajib, yang paling utama itu adalah sembahyang? Yang ketiga, kata Sayyidina Ali, taqwa wal qana'ah bil qalil. Kita belajar jadi manusia yang syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Kamu syukur, kata Allah, aku akan tambah nikmat bagimu. Tapi kalau kamu kufur, maka azab pedih menanti. Erti bila mana tuan-tuan dan saudara sekalian, kita menjadi manusia yang bersyukur ni kerana apa? Nikmat. Bagi orang yang mendapat nikmat daripada Allah, maka dia tidak menyebut dengan kalimah hamdallah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Surah Duha ayat ke-11, ayat terakhir. Apa juga nikmat yang Allah bagi pada kamu, kata Allah, fahaddits. Fahaddits maksudnya hamdallah, menyebut dengan lisan, bil lisani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bangun tidur, alhamdulillah, alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusyur. Lepas makan, alhamdulillah alladzi at'amana wa saqana ja'alana muslimin. Keluar dari tandas, alhamdulillah alladzi adhaba 'anni afa wa afali. Lazimi lidah dengan menyebut alhamdulillah. Itu satu tanda syukur kita kepada Allah. Maka Syekh Dr. Syaraf Al-Qudah, pengarang kitab Al-Hidayah Nubuwah lil Qalbi, petunjuk nabawi bagi hati, kata Dr. Syaraf Al-Qudah, ada 3 tanda syukur, iaitu syukur qalbi, hati. Dalam hati ini sentiasa mengingati Allah, zikrullah. Hati yakin dengan perkara gaib, perkara iman, itu zikir qalbi. Itu tanda syukur kita dengan Allah di dalam hati. Yang kedua, kata Dr. Syaraf Al-Qudah, iaitu syukur bil fi'li. Kita syukur dengan amal perbuatan. Sembahyang sunat, bukan sekadar solat wajib yang fardu, tapi sunat dia tak tinggal. Ini syukur yang disebut syukur fi'li, bil fi'li. Dan begitu juga yang ketiga, syukur bil lisan, menyebut dengan lidah. Yang ni orang yang sentiasa dia qanaah, sentiasa cukup. Allah bagi sikit, banyak syukur. Allah bagi banyak lagi, bertambah-tambah dia syukur kepada nikmat yang Allah berikan kepada dirinya. Dan terakhir, yang keempat itu, isti'dadan lahul yaumil akhir. Mereka yang disebut bertakwa itu ialah mereka ada persiapan untuk kematian. Satu orang sejak daripada umur akil baligh, ambillah 15 tahun, dia tak pernah tinggal solat secara berjamaah. Ringkasnya begitu. Sampai umurnya mangkat umur 49 tahun, tak pernah tinggal walaupun sekali solat fardu secara berjamaah, bil jamaah, tak pernah tinggal. Yang kedua, dia tak pernah tinggal solat malam, tahajud, qiyamul lail, tiap-tiap malam sejak umur akil balik sampai umur dia 49 tahun mangkat. Dan yang ketiga, dia tak pernah tinggal solat sunat rawatib mengiringi solat fardu, qabliyah ba'diyah. Allahu Akbar. 3, yang istiqamah amal dia sampailah ke akhir hayat umur 49 tahun. Ini menjadi suatu gambaran hidup yang hidupnya Allah beri kejayaan. Sudah tentu tempatnya syurga yang kekal abadi. Mudah-mudahan moga-moga bulan Maulid Nabi yang masih lagi kita berada ini dapat
menjadi suatu motivasi, menjadi rangsangan, menjadi suntikan bagi kita, isteri, keluarga, anak-anak kita semua untuk ke arah lebih mencintai Nabi dengan ittiba'i sunnah, mengikuti sunnah Rasulullah SAW, sebagaimana hadis Nabi menyebut, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin addu 'alaiha bin nawajid. Ke atas kamu sunnah aku dan sunnah khulafa'ir rasyidin. Mereka juga mendapat bimbingan, petunjuk, hidayah daripada Allah, dan amalkan sunnah aku itu sewaktu kita berada di akhir zaman, di berbagai-bagai pancaroba, dugaan, cabaran, obstacles, dugaan ujian yang maha hebat. Nabi tahu tuan-tuan, kita bukan mudah nak beramal dengan sunnah Nabi. Hak daripada yang wajib sampai yang sunat,